Kejayaan menumpaskan aktiviti penyeludupan dadah antarabangsa yang menggunakan khidmat kaldai, dadah warga negara asing. Jadi, kejayaan ini adalah hasil kerjasama dan perkongsian maklumat bisikan dengan Sao Paulo Airport, Sao Paulo Airport, Polis Brazil. Jadi, pada 5 Jun jam 6 petang, kita cekup satu lelaki warga negara Argentina berumur lebih kurang 38 tahun. Kita merampas kepada dia satu beg di mana mengandungi lebih kurang 4.8 kilogram disyaki dadah kokain yang dinilai 1.2 juta. Turut disita wang asing 4,400 dan kokain yang dirampas ini boleh menampung, boleh digunakan 24,000 orang. Jadi, mengikut siasatan kita, dia datang daripada negara Brazil lah. Kemudian transit di Singapura, tiba di KLIA dan bertindak di atas maklumat yang kita peroleh. Kita tahan dia, kita periksa beg dia dan kita jumpa kokain. Dipercayai kokain. Kita percaya bahawa kokain yang dibawa masuk ini adalah untuk dieksportkan ke negara jiran.